Baik, Kumpulan Perbankan CIMB diyakini mampu memainkan peranan penting dalam pembangunan Komuniti Ekonomi Asean AEC. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata sebagai antara bank pelaburan terunggul Asia Pasifik, CIMB memberikan kestabilan ekonomi kepada negara dan juga serantau. I hope other businesses will draw inspiration from CIMB's story and they too will not settle for being just a domestic leader, but aspire to become regional champions, carrying the flag into new markets. Najib berucap ketika merasmikan menara CIMB di KL Central. CIMB turut meraihkan ulang tahun ke-40-nya. Bangunan baru setinggi 40 tingkat itu menjadi mercu tanda baru yang akan menjadi ibu pejabat kumpulan CIMB. Kewujudan bangunan baru ini juga dianggap sebagai simbol penting dalam integrasi ekonomi ASEAN di mana CIMB menjadi penggerak penting dalam sektor perbankan dan pelaburan serantau. Turut hadir pengerusi kumpulan CIMB Datuk Seri Nazir Razak, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Abdul Wahid Omar dan Gubernur Bank Negara Tan Seri Dr. Zeti Akhtar Aziz.